Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel Harith Zazman. Harith Zazman. Jadi hari ni kita nak buat apa ni? Hari ni saya ada photoshoot. Tapi basically tu macam photoshoot dengan phone je for social media. So kita tengoklah macam ni. Jadi Lee dikenaki untuk memakai baju warna pastel. Tapi saya tak ada baju warna pastel sangat. Ni pun baju Harith saya pinjam. Sebab saya jarang ada warna-warna macam ni. Selalu warna hitam, putih, grey macam tu. Yes, nampak tak guys? Baju saya yang dikebas. So tips dia untuk beli baju, kita orang akan make sure baju tu adalah boleh muat dua orang je. Yes, so kita share. Kat situ dapat jimatkan space dan jimatkan duit. Jimatkan duit saya sebab dia kena duit dia. Do you want to know? Xiaomi. So Xiaomi ni, dia ringan gila. Dia macam berapa? 157 gram je. So kejap lagi diorang nak letak phone tu dekat balloon tu. Dengan phone-phone tu. So saya kena acak-acak. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Sekarang dah habis. Beli ais coklat. Doctor, I'm thinking I walked in and run to your depths. Doctor, I'm thinking I walked in and run to your depths. Jumpa anda di video kedatang. Bye.